Alright, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat pagi semua. Jadi kita hari ini bersama-sama dengan saya, Cikgu Aman. Jadi hari ini kita akan belajar berkaitan dengan Microsoft Teams, yeah? Introduction to Microsoft Teams. Jadi objektif pelajaran kita untuk hari ini adalah untuk create team, invite student dan juga invite meeting. Okay, jadi ingin saya ingatkan sekali lagi, diminta semua guru-guru untuk mute-kan, ya. Yeah? Pergi tengok dekat bawah tu ada button mic tu off kan, mic cikgu ya. Untuk sesi soal jawab saja baru cikgu on kan mic. Okey, dan juga tolong turn off cikgu punya kamera ya, sebab nanti dia akan mengganggu sedikit perjalanan program kita. Okey, jadi untuk introduction to Microsoft Teams ni cikgu boleh guna, okey, yang pertama boleh guna web browser ataupun cikgu guna app. Okey, macam saya pakai app lah. Kenapa? Sebab app adalah lebih stabil berbanding dengan web browser. Tapi untuk hari ini saya akan ajar cikgu macam mana cikgu nak log in account menggunakan portal digital learning. Okey, sekarang ni jom kita sama-sama kita tengok portal digital learning. Okey, jadi ini adalah site untuk portal digital learning. Okey, macam mana nak masuk dalam ni? Okey, senang sahaja. Sebelum saya teruskan, saya nak tanya jap. Paparan saya jelas tak? Jelas, cikgu. Okey, nampak ya? Suara pun okey ya? Jelas, jelas. Suara okay. Clear. Okey, jelas. Suara clear ya? Alright, right. Okey. Sekarang ni, dekat atas ni, okey, cikgu buka cikgu punya web browser. Okey, sebaiknya saya minta semua tolong buka melalui siapa yang guna Chrome. Okey, guna Google Chrome tu cikgu buka dekat apa nama incognito. Okey, dekat tiga titik atas ni, okey, dia ada situ incognito. Kalau untuk Chrome lah. Okey, kalau cikgu guna Microsoft Edge, macam saya guna Microsoft Edge, okey, cikgu ambil ni private, in private window. Ya. Okey, kenapa ya? Okey, sebab kalau cikgu guna biasa, nanti dia akan clash dengan cikgu punya Google ID. Dia akan clash dengan ID-ID cikgu yang biasa cikgu pakai. Okey, jadi nanti cikgu tak boleh nak masuk. Jadi itu sebab tu cikgu kena buka pada private ataupun incognito. Okey, kemudian cikgu type dekat sini portal.moe.edu.my. Okey, bila kita klik saja portal. Hello, setakat itu ada masalah tak? Tak, ada. Macam mana kalau saya guna Chrome, macam mana nak masuk? Okey, cikgu klik pada incognito. Dekat tiga titik. Tengok dekat pangkah bawah tu ada tiga titik. Klik tiga titik tu, dia ada tulis situ incognito. Ada jumpa tak? Tak jumpa. Apa incog lah? Incognito. Tak apa jangan takut cikgu. Saya pelan-pelan. Slow and steady. Okey, jadi ini ini adalah Google Chrome. Jadi Google Chrome ni cikgu klik tiga titik dekat sini. Okey, nampak tak cikgu new incognito window? Cikgu klik pada new incognito window. Ada ya? New window. Okay. Ya, cikgu klik ni. Cikgu ambil ni cikgu, okay. New incognito window. Okey, kenapa perlu incognito window ni? Okey, incognito window ni dia takkan simpan apa-apa data. Maksudnya contohnya cikgu cikgu punya contohnya cikgu lupa untuk sign out. Ya? Kalau guna incognito orang tak boleh masuk. Tapi kalau cikgu guna biasa, cikgu lupa sign out, orang tu boleh buka. Jadi bahaya. Ya? Jadi saya syorkan cikgu-cikgu biasakan guna incognito. Jangan guna guna biasa. Sebab lagi-lagi kalau cikgu pergi ke cyber cafe ataupun cikgu pinjam kawan punya, sebab bahaya cikgu ya. Okey, kenapa bahaya? Sebab once cikgu dah login account cikgu punya Gmail, diorang boleh access cikgu punya gambar. Itu bahaya. Ya, sebab dia boleh pergi ke foto, Google Foto, dia boleh download gambar-gambar yang cikgu sync daripada handphone cikgu ke Google account tu. Jadi berhati-hati. Ya. Okey. Jadi dekat sini bila cikgu dah masuk, okey, pastikan cikgu type situ portal.moe.edu.my. Okey, portal
moe.edu.my. Okey. Dia akan keluar macam cikgu, ini ya. Okay. Cikgu nak tanya sikit. Sebab saya dah menggunakan dan sebab saya pernah masuk kursus dengan cikgu sebelum ni kan, jadi saya dah pernah invite anak murid saya lah. Dia orang ada masalah juga account clash. Jadi dia orang kena masuk cara macam ni juga ke? Ya, betul. Kalau dia guna buka, kalau guna laptop kena pakai macam ni lah. Kalau handphone tak perlu eh? Kalau handphone biasanya sepatutnya tak perlu sebab handphone dia pakai app. Sebab handphone suruh dia install pergi ke Play Store ataupun App Store, suruh dia download app saja. Okey. Sebab biasa memang account clash kan sebab banyak kali kena keluar masuk. Betul. Dia akan clash dengan account Google. Saya pun tak tahu sebab apa. Bila saya check, rupa-rupanya dia clash dekat situ. So lepas kita pakai guna private atau incognito, terus hilang. Masalah tu dah tak ada. Okey. Jadi biasakan, kita pun kena biasakan guna ni lah sebab dia lebih selamat. Cikgu, maknanya nak masuk team ke yang perlu guna incognito? Ya, betul. Incognito ni. Okey ya. Jadi saya teruskan ya. Okey, jadi sekarang ni bila kita dah masuk dalam portal digital learning, okey, dekat sini ada perkataan log masuk. Okey, cikgu tekan pada log masuk ini dan pilih cikgu, kalau macam saya dah biasa masuk, jadi ID ni ada kat sinilah. Okey, untuk guru-guru yang tak pernah masuk, okey, pastikan cikgu login guna ID kita. Okey, ID ni bermula huruf G untuk guru, M adalah untuk murid. Okey, untuk guru-guru yang tak ada ID ini, cikgu-cikgu boleh minta pada guru penyelaras bestari sekolah, ya. Jika cikgu berpindah dari sekolah lama ke sekolah baru, ID cikgu berada dekat sekolah lama. Cikgu kena minta kat sekolah lama cikgu. Okey, setakat itu ada masalah tak? Tak ada ya. Okey, kalau tak ada, cikgu klik saja dekat akaun cikgu ni, dia akan log masuk. Okey. Bila dah log masuk, paparannya adalah seperti ini. Okey, setakat ini ada masalah tak? Hari ini kita santai-santai sebab kita dalam 2 jam. Okey, campur dengan Q&A lah. Okey, jadi kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya. Tak ada masalah. Kita hari ini kita santai saja. Cikgu, sampai Google, kita ada email atau phone kan masuk dengan email MOE itu kah? Ya, betul cikgu. Terima kasih. Okey. Okey, jadi sekarang ni dekat sini atas ni kalau kita tengok, dia ada menu utama, murid dan juga guru. Okey, untuk guru-guru sebab dalam ni saya nak ajar semua untuk guru. Jadi cikgu klik pada menu guru. Okey. Dia akan ada paparan macam ni lah. Dekat bawah ni ada banyak ya. Kita ada buku teks, aktiviti, aplikasi, pusat sumber, ruang ilmu, PDP, maklum balas dan juga surat siaran. Okey, ini adalah menu guru untuk KPM. Okey, sekarang cikgu pergi ke aplikasi. Dia ada 4 ya, KPM, Google, Microsoft dan juga Apple. Okey, hari ini kita nak belajar aplikasi Microsoft. Jadi klik pada Microsoft. Okey, dia akan keluar paparan seperti ini. Okey, dia ada Office 365, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, OneDrive, Minecraft dan juga Microsoft Teams. Okey, semalam saya ajar OneNote ya. Siapa yang nak belajar OneNote esok boleh rujuk video saya pada hari semalam. Okey, saya ada ajar macam mana nak gunakan OneNote ni. Okey, tapi untuk hari ini lebih kepada Microsoft Teams lah ya. Yeah. Hari ini kita akan belajar macam mana kita nak create Teams, kita nak invite pelajar dan juga kita nak buat meeting. 3 saja. Saya tak nak pergi banyak-banyak sebab sebelum ni saya ajar banyak, nanti cikgu pening. Jadi kita belajar sikit dulu, saya nak ajar remote learning dulu. Bila cikgu dah dapat belajar remote learning, baru cikgu belajar yang lain. Ya, kita ada assignment. Maaf, saya sekarang sampai muka menu utama. So sekarang mesti tekan guru ke? Tekan guru cikgu ya. Aha. Okey, nanti bila cikgu dah tekan guru, ya, masuk-masuk, cikgu tekan guru. Dekat sini ada aplikasi, cikgu pilih Microsoft. Microsoft di aplikasi. Ya. Dekat sini aplikasi lepas. Cikgu dah siap semua? Okey, klik pada Microsoft Teams nombor 8 ya.
Okey, bila klik pada Microsoft Teams, dia akan keluar seperti ini. Cikgu tunggulah. Okey, sekarang ni kita dah masuk dalam kita punya Microsoft Teams. Okey, saya tunggu dekat sini. Tunggu semua masuk, log masuk, baru saya akan teruskan. Sebab hari ni kita buat 2 jam. Jadi, saya akan ambil masa yang lama lah untuk saya nak ajar step by step. Bagus. Okey. Cikgu masuk Microsoft, sudah sampai Microsoft Teams belum? Pergi mana? Cikgu sudah masuk apa Microsoft, itu? Lepas tu tekan word kah? Saya sudah masuk Microsoft. Microsoft Teams ni nombor 8 je. Nombor 8. Haa, nombor 8 ya, Microsoft Teams. Oh, okey, terima kasih. Okey. Jika cikgu tak pernah login untuk Microsoft Teams, dia akan minta cikgu login sekali lagi. Okey, jadi cikgu boleh login guna ID cikgu tu lah sekali lagi dekat portal ni lah Microsoft Teams ni. Dia akan keluar, dia akan minta cikgu untuk login. Okey, cikgu masukkan ID dan juga password, dia akan masuk. Okey, saya tunggu dekat sini ya. Cikgu minta maaf. Lepas itu dia sekarang saya minta sign in. Bukan, saya tak nampak paparan join atau create team. Cikgu belum lagi cikgu. Cikgu tunggu dulu eh. Cikgu dah sampai mana? Cikgu dah sampai mana? Saya sign Microsoft minta saya sign. Okey, Microsoft kena, minta cikgu saya sign kena, in. Cikgu kena login guna ID portal digital learning tu dulu. Ya. Okey, maksudnya cikgu kena login dua kali lah. Sudah. Dekat portal digital learning, satu lagi dekat Microsoft punya. Dah. Dah betul-betul. Okey, nak tanya kalau kita guna handphone boleh? Handphone pun boleh. Kalau handphone, cikgu terus download aplikasi Microsoft Teams dalam Play Store ataupun App Store. Terus login dekat situ. Tak perlu masuk pada portal digital learning. Okey, kenapa cikgu kena masuk dalam portal digital learning? Sebab dalam portal digital learning, KPM dia boleh nampak statistik berapa orang guru dan murid yang guna. Jadi sebab tu saya sangat galakkan cikgu-cikgu masuk melalui portal digital learning. Jangan, cikgu boleh masuk terus dalam Microsoft Teams. Boleh buka www.office.com, terus login masuk, tak ada masalah. Cuma dashboard KPM dia tak nampak cikgu masuk. Jadi sebaiknya cikgu-cikgu login dalam buka dalam portal digital learning lah, supaya KPM nampak penggunaan guru tu. Guru dan murid lah, maksud murid pun sama, kita suruh proses yang sama. Cikgu, saya nak tanya, saya punya bila sign in, selepas sign in dia keluar download the team desktop apps ni. Sama. Tak perlu. Dia ada kat situ web. Maksudnya saya nak klik yang mana eh? Use the web apps instead web ni ke app. Macam mana? Web app. Okay. Assalamualaikum. Ya, salam. Selamat. Saya nak tanya, kalau kita buka guna web, tapi satu lagi kita kalau dekat apps tu, saya guna digitalclassroom.my tu kan? Okay. Boleh kalau guna web tu, guna MOE punya? Okay, dia macam ni. Kalau cikgu guna ID Digital Classroom tu, nanti KPM dia tak nampak penggunaan guru. Sebab tu saya suruh cikgu-cikgu guna MOEDL tu. Kalau macam ada apps guna digital tu kan, tapi dekat web guna MOE, dia perlu tak macam tu? Kena log out je. Tak ada masalah. Cuma sebaiknya cikgu log in guna ID MOE lah. Saya walaupun ID apa nama digital classroom tu saya yang create kan, tapi saya sendiri guna ID MOE. Sebab kita nak nampak dekat dashboard KPM tu bahawa cikgu dan murid menggunakan portal digital learning. Sebab kalau tak nanti dekat dashboard mereka dia akan jadi kosong. Belum ada. Okey, boleh tak saya nak teruskan macam mana cara create team? Belum lagi cikgu ya? Ini sebab tu get the window. Apa cikgu? Microsoft Teams tu dia ada dua, get the window application ke or use the web application? Guna web cikgu, web.
Oh, web eh, kejap. Kena undo balik lah eh. Alah, pulak tu. Ya, sebaiknya kalau cikgu nak stabil, guna app lah. Ya. Cuma ya, untuk hari ni, saya kena ajar semua sama. Jadi, saya guna web. Lah, dah tertekat install macam ni. Ya. Sebab kalau cikgu pakai app, nanti saya nak kena tunggu cikgu download, cikgu install, lambat cikgu. Jadi, kita belajar guna web dulu. Dah terlepas kan? Kalau daripada Telegram kan, terus klik kan. Ah, okey, dekat Telegram tu saya ada hantar, saya ada bagi dia punya installer. Ah, cikgu boleh klik juga. Klik installer tu boleh install dan terus boleh guna. Okey, okay, dah. Lepas tu create team eh. Cikgu tunggu dulu cikgu. Kita tunggu semua dulu. Ah, baru jumpa. Okey, kita tunggu semua cikgu, saya baru saya teruskan sebab saya cikgu, tak nak nanti cikgu kata saya ajar laju. Ah, tak tak. Ajar pelan-pelan. Gomat. Ya ya. Cikgu. Saya tak dapat saran ya. Apa cikgu? Dia minta saya sign in. Microsoft ni dah masuk Microsoft team, tapi dia minta saya sign in. Sign in. Ya, cikgu kena sign in. Sign in sekali lagi guna account apa nama? MOEDL tu. Okey. Gunakan MOEDL tu. Okey. Cikgu Aman. Sign in dekat mana cikgu? Apa cikgu? Kalau sign in dekat mana? Sekejap, sorang-sorang cikgu ya. Cikgu, kita nak masuk adalah portal.edu.my ke? portal.moe.edu.my. Oh, okey, terima kasih. Kalau kita dah install apps dia, tak perlu melalui portal lah cikgu. Ah, boleh, pakai app pun boleh, tak ada masalah. Okey, cuba kalau cikgu terus ke dalam app, dia macam ni cikgu. KPM dia tak akan dapat pernama tahu berapa kali cikgu masuk. Dia macam tu. Dia yang tahu tu Microsoft saja sebab cikgu guna team. Kita kalau boleh, kita nak cikgu-cikgu login juga dekat portal tu. Sebab kita nak tunjukkan bahawa cikgu-cikgu guna. Sebab nanti KPM kata cikgu tak guna penama portal digital learning tu. Dekat skrin ni dia akan keluar gambar-gambar ni eh, yang join ni. Tunggu sekejap cikgu ya. Kita tunggu sebab lain dulu. Mula-mula dia ada create team dengan join. Lepas tu saya tengok dah ada dah SMK, PTP semua tu. Tak tahu cikgu. Tunggu sekejap ya. Kita tunggu yang lain. Saya belum ajar lagi yang tu. Sekejap ya. Tak, dia keluar. Automatic ke? Tak ni nak masukkan portal edu.moe.my lah. Kumpulan. Cikgu, macam mana saya boleh sign in? Ya. Apa cikgu? Macam mana saya boleh sign in eh? Log in? Cikgu, login tu guna ID MOEDL. I masuk. Bukan cikgu kan? Ada siapa yang masak? Oh, account MOEDL tu ya? Siapa yang tengah masak tu, tolong mutekan cikgu punya mic. Okey, dah settle lah. Cikgu. Okey. Saya dapat session. Okay. Apa cikgu? Saya dapat session. Tak dengar cikgu, dapat apa cikgu? You are not on Teams. Message ini, dia kata you are not on Teams yet, but you can set it up for your organization. Lepas tu dia kata sign up for Teams. Okay, saya nak tanya, cikgu dah aktifkan cikgu punya ID belum? Saya belum. Untuk Microsoft Teams tak? Okay eh. Saya tak pernah masuk. Biasanya dia jadi macam tu sebab tak cikgu tak pernah login dekat portal digital learning. Cikgu kena pergi dulu ke portal digital learning, portal.moe.edu.my. Cikgu login guna ID apa nama portal digital learning tu. Okay, ID MOEDL tu, cikgu login dekat sana. Kemudian nanti barulah account itu akan diaktifkan. Memang saya dah masuk melalui ini tadi kan. Kalau dah masuk nanti baru boleh guna cikgu account tu. Saya masuk dari portal. Cikgu Aman. Tak kuat ya. Cikgu Aman. Ya, saya. Saya punya dalam app saya boleh buka, tapi bila saya
guna window yang Cikgu Aman set, ajar step tadi, dia tak boleh buka lah. Cikgu kena guna private ataupun incognito. Ya, saya dah ambil yang private tu. Dia dah keluar yang hitam, yang in private tu. Dia pusing-pusing. Apa dia tulis kat situ, Cikgu? Dia just tulis, if that doesn't work, and then try sign out again. Kalau guna up tu okey, boleh guna. Tapi bila cuba guna step yang in private tu, jadi tak lepas pula. Sepatutnya boleh, Cikgu. Sebab dia cara dia macam tu je biasanya. Tapi tak apa, Cikgu. Cikgu pakai app pun boleh. Tak apa, tak ada masalah. Okay. Jadi nanti habis ni baru cikgu try guna web . Cikgu guna app dulu. Apa yang dia boleh dulu. Okey. Okay, dah masuk waktu dekat apa digital learning punya site ni. Lepas tu nak masuk dia ni sebab saya pun tak pernah masuk apa tu, tak pernah ada MOE punya apa tu lah. Ini cikgu saya tunjuk sekali lagi . Okay, untuk guru-guru yang tak pernah login, okay, cikgu kena pergi ke www.portal.moe.edu.my. Okay. Kemudian dekat sini cikgu kena log masuk lah. Okay. Gunakan ID portal digital learning yang bermula huruf G untuk guru . M untuk murid. Okay. Bila kita login masuk, okay, dia akan keluar macam inilah paparan utama. Okay. Kemudian dekat sini, cikgu kena klik pada menu guru. Ya. Cikgu yang tengah masak tu minta mic . Suara anak pun. Saya nak masuk dekat sini kan. Nak masuk ni dekat Cikgu Aman tunjuk sampai sini. Saya sekarang dekat email tu yang sebelum tu. Nak masuk sana sebab saya tak ada yang GG tu. Cikgu kena dapatkan email email apa? MOEDL tu dekat cikgu punya penyaras guru besari. Kalau tak, cikgu takkan boleh masuk. Oh, sekarang ni nak dapat macam mana? Itu cikgu kena dapat mesej dia lah, minta. Tapi tak apa, untuk hari ni cikgu tengok dulu pun tak apa. Ya, okay. Ya, tengok dulu. Okey, terima kasih. Okey, dekat sini pilih ke Microsoft. Okey, bila dah dapat Microsoft ni, kita akan gunakan Microsoft Teams. Dekat sini . Okey, saya kena cepat juga sebab dah dekat 10:30 dah. Kita tak belajar apa-apa lagi ni. Okey, jadi sekarang ni saya akan ajar cikgu macam mana kita nak create team. Okey . Okey, dekat paparan ni cikgu akan nampak sama macam saya. Satu sebelah kiri dia ada create team dan kita join team. Ya. Join team ni adalah untuk murid. Ya, guru untuk create team. Okey. Jadi macam mana kita nak create team? Okey, klik saja button create team dekat sini. Okey. Bila kita create team, dia ada 4 jenis team. Ya. Class, staff dengan ada. Sekejap cikgu ya, saya mutekan semua. Ada cikgu ni dia tak mute kan, jadi agak bunyi bising sikit . Cikgu nak tanya soalan baru cikgu onkan cikgu punya mic . Okey, jadi dekat sini kita ada 4 . Kita ada kelas, PLC, staff dan juga ada. Okey, saya jelaskan satu-satu. Okey, untuk cikgu bina kelas, cikgu kena klik pada kelas. Okey, apa kelebihan kelas berbanding dengan 3 yang lain? Okey, kelas ni yang pertamanya dia ada assignment. Ya. 3 yang lain ini tak ada cikgu. Hanya kelas saja ada assignment. Okey. Yang kedua, untuk kelas dia ada kelas notebook. Okey, apa kelebihan kelas notebook ni? Okey, cikgu boleh distribute buku kepada murid. Okey, contohnya cikgu buat satu buku sains. Okey, buku sains tu cikgu nak hantar kepada semua pelajar. Ya. Cikgu klik saja pada perkataan nanti cikgu create dulu kelas notebook. Dekat kelas notebook tu cikgu akan upload buku cikgu dalam tu. Biasanya macam saya masukkan PDF lah. Tapi hari ni saya tak nak ajar tentang kelas notebook. Okey, cikgu kena tunggu hari lain baru saya akan ajar tentang kelas notebook. Okey. Kemudian nanti bila kita dah upload bahan kita dalam kelas notebook, kita hanya perlu tekan pilih dulu kelas mana yang kita nak hantar. Kemudian kita klik pada perkataan distribute. Okey, bila klik saja distribute, dia automatik hantar semua pelajar akan dapat buku yang sama. Dan pelajar tu bila dia buat dekat buku dia, kita akan nampak buku semua pelajar.
dan kita boleh tanda buku mereka menggunakan pen. Macam saya, kalau cik tengok saya ada pen surface ni, okey, dekat situ saya boleh tanda seorang-seorang. Jadi mudah. Okey. Jadi untuk sini saya minta kelas lah ya. Okey, sekejap saya tunjuk PLC pula ya. Okey, PLC ni adalah untuk guru dengan guru. Sama ada guru dalam sekolah kita atau guru luar pun tak kisah, tak ada masalah. Sebab kita guna domain yang sama, MOEDL. Okey. Kelemahan pada PLC ni, dia tak ada buku dan untuk notebook tu dia tak ada. Dan juga dia tak ada assignment. Okey, untuk staff. Okey. Staff ni kelebihan dia, dia ada staff notebook. Sama macam kelas. Kalau kelas, dia kelas notebook. Kalau staff, staff notebook. Okey. Staff notebook ni kelebihan dia, kita boleh gunakan untuk kita panggil apa? ERPH. Kita boleh guna ERPH, guna OneNote. Ya, boleh guna staff ni. Tetapi kelemahan dia, kalau kita pakai staff, dia tak ada assignment. Ya, maksudnya cikgu tak boleh hantar assignment, tak boleh. Okey. Kemudian ada. Okey, apa guna ada ni? Okey, ada ni cikgu boleh invite selain daripada domain MOEDL. Sebab dia ada public. Dia boleh pilih sama ada nak private atau public. Kalau private, dalam domain kita saja. Kalau public tu, kita dia akan open untuk orang luar pun boleh join juga. Okey, tapi untuk ada ni, dia tak ada kelas notebook, dia tak ada. Assignment pun dia tak ada. Assignment hanya ada untuk kelas saja. Okey, sekarang ni kita klik pada kelas. Sebab kita nak buat kelas kita. Okey, untuk kelas yang pertama ni, okey, contohnya saya buat satu kelas namanya kelas 3 alpha. Okey, ya. Jadi, description dia, saya tulis sini sains. Tingkatan 3 alpha. Okey, ni contohlah eh. Okey, ikut cikgu lah. Cikgu ajar subjek apa, cikgu tulis dekat situ, ya. Kemudian kita tekan button next. Okey. Cikgu minta tolong offkan mic ya. Sekejap ya, saya mutekan semua. Okey, untuk cikgu yang nak dapatkan sijil, selepas ni habis ni baru saya akan bagi sijil. Jadi minta tolong dengar sampai habislah ya. Kalau cikgu keluar, cikgu dah tak dapat sijil ya. Akhir sesi nanti baru saya bagi sijil. Okey, mana tadi ya? Okey, dekat sini ya. Kemudian dekat sini, okey, tadi kita dah belajar untuk create team. Okey, jadi bila cikgu berjaya untuk create team, alhamdulillah sekarang ni objektif yang pertama dah selesai. Sekarang kita pergi objektif yang kedua, invite student. Okey, jadi macam mana nak invite student? Ada tiga cara, ya. Cara yang pertama adalah kita add pelajar kita. Cikgu kena masukkan M tolak ini. Cikgu kena masukkan pelajar punya ID itu satu-satu. Okey, itu cara pertama, cara yang paling susah. Ya. Tapi sebenarnya cara paling susah inilah yang saya buat. Sebab kalau cara yang lain, pelajar tu dia tak masukkan, dia tak klik. Bukan semua pelajar sekarang ni macam saya pun, masalah dia adalah saya ada 25 orang pelajar, hanya lebih kurang dalam 12 orang saja yang kita jumpa. Yang lain tu tak tahu dah lesap ke mana, tak tahu. Okey, jadi kita terpaksa add seorang-seorang. Ya. Tapi tak ada masalah, kalau cikgu nak bagi link untuk diorang klik pun boleh juga. Okey, ini cara yang pertama ya, kita invite seorang-seorang. Contoh macam ni. Saya tekan Amirul Syazwan ni, kemudian saya tekan pada add. Okey. Jadi kemudian saya tekan close dekat sini. Jadi Amirul Syazwan dah berada dalam kelas saya. Ya, 3 alpha ni. Okey, ni kelas 3 alpha ni. Okay, Amirul Syazwan dah masuk. Okey, itu cara yang pertama, cara yang paling susah. Okey, saya nak ajar cikgu cara yang paling senang. Okey. Untuk cara yang paling senang, cikgu klik, nampak tak 3 alpha ni? Sebelah dia ada 3 titik. Okey, klik pada 3 titik tersebut. Okey, cikgu klik sini. Get link to team. Okey. Kemudian cikgu dapatkan dia punya link ni, cikgu tekan copy. Okey ya. Sekali lagi saya ajar. Cikgu klik sini, 3 titik. Cikgu klik get link to team. Kemudian cikgu copy. Kemudian nanti cikgu pastekan saja link tu kepada pelajar. Nanti dia klik, dia akan terus automatik masuk ke cikgu punya team. Tapi dia kena login dululah. Ya, dia kena minta dia login guna ID portal digital learning tu. Okey.
setakat ini ada masalah tak sebelum saya teruskan cara yang ketiga? Aman? Ya. Okey, paste kat mana yang tadi cakap? Okey, cikgu pastekan dekat dia punya WhatsApp ataupun Telegram. Oh, okey. Okey, saya nak ajar satu lagi cara. Okey, kalau cikgu klik sini, cikgu tekan get to link. Okey, link dia sangat panjang. Dia akan link dia keluar macam ni. Saya tunjuk cikgu ya. Nampak? Link dia sangat panjang. Okey, jadi macam mana kita nak memendekkan link yang panjang ni sebab bila terlalu panjang dia berserabut. Okey. Jadi cikgu tambah satu lagi tab baru. Cikgu type sini bit.ly. Ya? Yeah? Bit.ly. Ya, yeah? bit.ly.com. Ya, yeah? bitly.com. Okey. Dekat bit.ly.com ni adalah satu lama web kita nak pendekkan dia punya link, ya, yeah? Shorten link. Jadi cikgu klik yang dekat bawah sekali ni, dia ada shorten your link ni. Cikgu pastekan link yang panjang tadi. Okey, ya, sekali lagi saya ajar. Cikgu klik pada bit.ly.com. Okey, dekat bit.ly.com tu, cikgu tengok dekat bawah tu dia ada shorten your link. Okey. Klik pada shorten your link tu, masukkan link yang panjang, ya. Yeah. Cikgu tadi dah copy, cikgu pastekan dekat situ, klik pada shorten. Okey, sekarang dia dah pendekkan dia punya link. Jadi dia nampak lebih ringkas lah, ya, tak serabut. Kalau tak panjang-panjang nanti kita takut budak kita tak nak masuk, ya, sebab dia takut tengok panjang-panjang. Cikgu Aman. Okay. Aman. Ya. Yeah. Ada beza tak kalau kita nak shorten dia guna yang lain? Contohnya macam gg.gg. Boleh, tak ada masalah. Okay, thank you. Janji dia pendek je. Ya. Okey. Assalamualaikum. Ya, salam katu. Budak-budak ni dah ada. Okay, teruskan cikgu. Budak-budak ni kena ada akaun sendiri kan? Okey, budak-budak tu dia dah ada akaun dia. Kena minta dekat penyelaras bestari sekolah. Oh. Sebab problem saya adalah setakat ni nak masukkan dia orang kat dalam tu. So, dia orang punya akaun tu akan disediakan oleh kerajaan lah. Memang KPM dia dah sediakan dah. Setiap murid sebenarnya sepatutnya semua dah ada. Dia bergantung kepada penyelaras bestari sekolah masing-masing. Kalau penyelaras bestari slow, memang budak tu tak dapat lagi. Oh, patutnya start bila ni? Start tahun lepas eh? Sepatutnya tahun lepas lagi dah start. Okay, bulan 9 tahun lepas lagi dah start sebenarnya. Alright. Okay, thank you. Kalau sampai sekarang belum dapat ID, itu salah penyelaras bestari sekolah. Dia tak buat kerja. Baik. Okay. Thank you. Okay. Tapi cikgu jangan risau. Untuk remote learning yang saya akan ajar sebentar lagi untuk buat meeting, cikgu tak perlu, pelajar tu tak perlu log in pun tak apa. Sebab macam pelajar saya pun ada beberapa orang pelajar tu dia log dia tak boleh masuk. Dia kata, cikgu, saya try masuk tak boleh lah cikgu. Saya kata tak ada masalah. Ya. Sebab pelajar tu dia boleh juga log in as guest. Ya. Yang penting guru yang log in. Ya. Kemudian nanti baru pelajar. Kita step by step cikgu. Cikgu jangan paksa, kamu kena. Itu jadi masalah. Bila paksa nanti dia susah, dia tak nak masuk. Jadi kita bagi step by step. Okey, mungkin minggu ini apa yang cikgu boleh buat? Cikgu bagi, nanti cikgu belajar untuk create meeting. Okey, bila cikgu dah create meeting, okey, cikgu bagi link pada pelajar. Jadi pelajar tu okey, minta dia login guna ID portal Digital Learning. Jika dia tak dapat masuk ikut ID itu, katakan dia boleh login as guest. Ya. Okey, jadi bila login as guest tu nanti dia kena masukkan nama, cakap kat dia guna nama sebenar. Jangan guna nama Romeo lah, nama samaran. Ya, kita tak kenal tu. Nanti cikgu akan ada masalah untuk identify siapa yang hadir, siapa yang tak. Ya. Cikgu Aman, soalan. Ya, boleh. Kalau dekat browser muncul allow third party cookies tu, dia suruh setting untuk allow third party cookies tu buat macam mana cikgu allow sajalah third party cookies tu. Tahu dia suruh kat situ dia sign out and send in. Maksudnya dia suruh tukar setting dekat browser untuk allow. Okay, cikgu saya nak tanya jap. Cikgu dah masuk pada incognito atau in private tak? Dah. Tadi dah ikut dah step cikgu tu satu per satu semua. Sepatutnya. Oh, dah ikut dah incognito semua tu. Kemudian tu bila dah klik pada yang logo Teams tu, dia akan keluar satu, to open the web apps, you need to change your browser setting to allow third party cookies.
Okey, dia ada satu lagi cara. Okey. Cikgu pergi ke nantilah, jangan buat sekarang cikgu buat nanti. Okey. Cikgu okay. Pergi ke setting. Okey, pergi ke tiga titik ni. Okey, tiga titik ni dia ada setting tau. Okey. Dekat setting tu cikgu kena clearkan dia punya cache. Dia ada dekat sini cikgu. Dia ada dekat privacy ni. Okey. Okey, dia ni. Kena clearkan ni. Clear browsing data ni. Cikgu clearkan. Ini pun salah satu mungkin penyebab lah dia jadi masalah. Aha. Cikgu Aman. Nanti automatik terus akan okey. Okey, terima kasih. Okey, Cikgu Aman. Ya. Untuk invite student tadi macam mana ya? Ulang balik yang untuk tiga titik tadi. Okey ya, saya tunjuk sekali lagi. Okey. Okay. Cikgu pergi ke tiga titik ni. Cikgu okay. Klik ni. Get link to team. Get link okay, nanti to... Nanti copy. Kemudian bagi hantar je lah dekat dia punya pelajar punya WhatsApp atau Telegram. Copy paste kat situ. Okey, terima kasih. Jadi nanti dia klik, dia akan terus masuk ke dalam kita punya Microsoft Team. Okey, ya? Okey. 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 Boleh cikgu ya? Okey. Sekejap, saya nak terbuat. Setakat itu untuk ni. Okey, dia ada satu lagi cara. Tadi saya baru ajar dua cara untuk kita invite. Ya. Yeah? Cara yang ketiga dia dekat sini, klik pada tiga titik ni, klik pada manage team. Okey ya, sekali lagi saya ajar. Klik pada tiga titik. Okey, klik pada manage team. Okey. Bila kita klik pada manage team, cikgu kena klik pada setting. Okey ya, sekali lagi saya tunjuk. Klik pada tiga titik, klik manage team. Kemudian cikgu klik pada setting. Okey. Dekat bahagian setting ini, dia ada sini team code. Okey, team code inilah kita punya code untuk kelas. Ya. Ini akan code ini akan membezakan antara kelas kita dengan kelas orang lain. Okey, bila cikgu dah create dia punya team code, cikgu bagi saja dekat pelajar code ini, nanti bila dia masuk Microsoft Team, dia login guna apa nama, nanti dia klik pada join. Okey, dia masukkan code ni, dia akan masuk terus ke dalam cikgu punya bernama Microsoft Team. Cikgu punya team lah, kelas cikgu. Okey. Ini adalah cara yang ketiga. Cara yang ketiga ini sebenarnya cara yang paling susah lah sebenarnya. Bukan susah, dia tak adalah susah sangat. Tapi saya sebenarnya lebih mudah cikgu bagi link saja. Jadi dia tak payah nak masuk-masuk kod. Sebab bila masuk kod, kadang-kadang contoh cikgu tengok yang ini ya. Ini agak-agak cikgu O ke kosong? Kosong. Kosong ya. Dia kalau kosong dia kurus sikit. Kalau O dia gemuk sikit. Ya. Tapi kadang-kadang dekat sini pelajar tu nanti dia akan kata cikgu tak boleh masuk, cikgu tak boleh masuk. Nampak. Jadi leceh. Jadi bila isu yang macam ni, cara yang mudah adalah cikgu tekan tiga titik ni bagi link je. Ya. Link. Kemudian cikgu shorten dia punya link dekat gg.gg ataupun cikgu guna bit.ly tadi. Okey, ada soalan tadi, tak? Okey, link yang kita dapat tadi. Okey. Kita terus kepada WhatsApp murid ke ataupun kita ada simpan dalam mana-mana? Okey, bila cikgu dah copy, hantar terus ke WhatsApp ataupun Telegram. Oh, okey, okey. Jadi yang cikgu ajar tadi pergi dekat bit tu supaya alamat tu jadi pendek lah. Ya, yeah, sebab kalau panjang-panjang kan, nanti dia pening. Okay, ini berdasarkan pengalaman saja lah. Cikgu Aman. Bagi nampak cantik sikit. Cikgu Aman? Ya, saya. Kod link ni, dia okay. Berbeza tak setiap kali perjumpaan? Tak. Dia unik. Yang ini untuk kelas ini saja. Ya. Kecuali cikgu tekan reset. Kalau cikgu reset ini, dia akan, inilah dia akan tukar kod yang lain. Okay. Kenapa cikgu tekan reset ni? Contohnya bila ada penceroboh masuk ke kelas cikgu. Sepatutnya di kelas lain. Tapi dia masuk kelas cikgu. Jadi cikgu kena klik reset supaya kod itu ditukar. Okey cikgu, setakat itu ada masalah tak? Okey cikgu Aman nak tanya. Okey. Boleh-boleh tanya cikgu, tanya-tanya. Cikgu teruskan cikgu. Ya, cikgu saya nak ambil air je. Cikgu Aman.
Okey, untuk untuk tip itu dia ada copy kan dekat situ? Dia ada apa cikgu? Copy. Ada copy? Ha, okay, then kalau kita tekan yang tu dia akan jadi link juga ataupun macam mana? Tak. Kalau copy dia copy nombor saja. Then kalau kita paste dekat WhatsApp ataupun Telegram dia akan jadi macam biasa lah, dia bukan. Dia akan jadi macam ni lah cikgu. Macam ni. Dia akan jadi macam ni. Ini je lah. Sebab tu saya kata paling mudah adalah cikgu bagi link saja. Dia terus cikgu, klik, dia terus masuk. Saya dah pergi pada Bitly. Dekat mana kita nak shortkan link tu? Okey, untuk pada Bitly ni, okay, cikgu pergi dekat bawah sekali. Ni, dia ada shorten link ni. Dekat bawah ni. Sekejap, tak nampak. Kat mana? Cikgu pergi kat bawah dekat bawah sekali ni cikgu. Oh, bawah sekali betul masuk je. And then cikgu paste kan dia punya link, klik pada shorten. Dan dia akan pendekkan dia punya link. Okey, terima kasih. Boleh cikgu ya. Okey. Setakat itu, ada masalah tak? Sebelum saya teruskan, macam mana cikgu nak create meeting? Cikgu Ahmad nak tanya? Ya. Boleh tanya. Banyak pun tak apa? Tak macam ni. Kalau saya try masukkan IT pelajar, kemudian kita buat link dekat pelajar kan? Kita paste dekat dia punya Telegram ataupun WhatsApp. Dia orang, dia klik dekat kita punya link tu, dia terus masuk. Kena ada dia punya Teams dulu ke macam mana? Okey, sebelum dia klik, minta dia install dulu. Okey. Suruh dia pergi ke Play Store ataupun App Store, minta dia download aplikasi Microsoft Teams dulu. Okey, bila dia dah download, minta dia login. Okey. Lepas tu barulah dia klik link tu. Maksudnya cikgu kena bagi arahanlah, sedikit arahan. Nanti saya akan buat contohlah apa arahan yang untuk dia klik tu. Jadi mudahlah, cikgu copy paste je kat situ, senang. Terima kasih. Kalau dia tak nak install apps, nak guna macam yang tadi cikgu Aman tunjuk yang guna portal tu, dia boleh kena juga. Macam mana dengan link tu? Maksudnya dia tak ada masalah, masih boleh pakai link tu. Suruh dia login dulu. Ikut macam saya ajar ni, dia login dulu. Kemudian dia klik je dekat link tu, dia akan terus masuk. Dia kena masuk sampai dekat mana? Maksudnya dia macam tadi kita buat guna guru kan? Okay. So dia kena guna murid. Ya. Okay. Ini dia masuk sini dulu. Okay, nanti dia akan pergi paparan murid lah. Yeah. Bila dia dah login, tadi tu dia ada paparan pujak ya. Cikgu tengok sini ya. Bila dia dah log masuk dekat sini, dia akan ada dua paparan. Okey, satu paparan guru, satu paparan murid. Okey, dia kena klik pada paparan murid dekat sini. Okey. Bila klik saja paparan murid, okey. Dekat sini dia kena ada aplikasi, dia kena pilih Microsoft. Ya. Yeah? Okey, bila aplikasi tu dia pilih pada Microsoft dekat sini, dia kena klik pada Microsoft Teams ni lah. Okey, bila klik Microsoft Teams ni, okey, dia kena login sekali lagi guna ID yang sama. Kemudian barulah dia klik link tadi, link yang kita create tadi. Baru dia akan masuk dalam dia punya cikgu punya team tadi. Dia kena login dua kali ya? Okey, dia kena login dua kali sebab login yang pertama adalah login untuk portal digital learning. Login yang kedua adalah untuk Microsoft Teams. Tetapi cikgu jangan risau, dia macam ni tau. Microsoft Team ni, cikgu login sekali saja. Bila cikgu dah login sekali, dia akan auto save cikgu punya password. Jadi lepas tu dia tak perlu lagi nak login banyak-banyak kali. Okey. Boleh cikgu? Ataupun boleh minta pelajar kita download app lah. Ya? Download app lagi senang. Kalau macam saya, saya pakai app. Ya, saya pakai app. Ya, hanya ini senang. Pakai app macam ni, dia dah tak perlu buat apa-apa. Saya terklik saja, terus buka. Cuma, bila kita pakai app ni, isunya adalah kita punya KPI. Maksudnya, data cikgu login dalam KPM tak ada. Ya, jadi nanti orang kata cikgu tak buat lah bentuk. Padahal cikgu buat. Dia macam tu. Sebab JPN dia boleh check sekolah mana yang buat, sekolah mana tak buat.
Jadi nanti dia akan kata cikgu tak buat. Jadi rugilah sebab cikgu buat tapi orang kata cikgu tak buat. Ni Cik Rahman, maksudnya lebih baik kita gunakan ID MOE je untuk Teams ni kan? Lebih mudah ya, dan senang kan? Betul. Memang saya galakkan sebab tu daripada mula tadi saya suruh cikgu log in pada portal MOE tu. Ya? Cikgu Rahman, kalau ya? Kata tadi apa dia punya apa? Kita kena masuk akaun MOE, maksud dia yang kita akaun yang lama yang ada sedia ada sekarang, kita log out dululah. Cikgu kena log out dululah akaun tu. Sebab tu dia macam ni cikgu. Sebaiknya untuk nak guna Microsoft Teams ni, akaun lama tu tak log out pun tak ada masalah. Cikgu sekarang ni cikgu guna in private atau incognito, itu je. Cikgu Aman. Okey. Ya? Tadi macam kalau kita boleh guna dua kan, satu app satu portal. Okey. Okey, kalau macam tadi Cikgu Aman kata kalau guna portal KPM boleh nampak kita punya ni kan? Guna apps hanya Microsoft yang tahulah berapa kali. Kalau app Microsoft saja yang tahu. Okey, so walaupun dua-dua tu kita guna MOE punya email kan? Means kita macam kalau kita guna apps KPM cuma nampak sekali kita masuk macam tu. Betul. Kalau contoh contohnya walaupun hari-hari cikgu guna Microsoft Teams tapi cikgu guna melalui app. Untuk KPM dia hanya nampak sekali itulah cikgu guna. Cuma Microsoft je yang akan nampak cikgu guna Teams. KPM dia tak nampak. Sebab tu saya galakkan cikgu guna buka melalui portal digital learning sebab kita nak apa nama data kita tu ada. So KPM nampak. Nampaklah cikgu-cikgu kita ni gunakan Microsoft Teams. Lagi satu, kalau macam murid, dia ada efek tak dengan kita punya performance lah, maksudnya kan. Kalau murid tu dia masuk melalui apps, ada yang masuk melalui apps, ada yang masuk melalui portal. Okay. So macam apa? Dia bagi efek apa tak dekat kita punya ni? Okay. Dia memang ada efek. Sebab sebab KPM dia hanya boleh masuk, dia boleh tengok pada portal saja. Dia tak boleh tengok pada app. Maksudnya dia akan nampak beberapa orang sahajalah murid yang join kita punya kelas macam tu. Ya, lebih kurang macam itulah. Ya. Yeah. Tapi tak pun cikgu, tak ada masalah. Janji sekarang ni kita nak belajar guna, itu je. Tak apa, masuk melalui app pun tak apa. Ya, yeah. Sebab nak buat channel kalau pakai handphone kan. Kalau dia pakai laptop, kita galakkan dia buka melalui portal lah. Tapi kalau dia pakai handphone, takkan nak buka pakai portal kan? Pakai app lah senang. Nak tanya. Okay. Kalau yang apps yang kita guna Microsoft Teams ni. Okay. Kita guna ID G kita tu okey ke? Boleh. Tak ada masalah. Untuk mana cikgu? Untuk app dalam laptop? Tak, apps dalam phone. App dalam phone cikgu ke phone budak? Phone saya. Phone boleh. Saya pun pakai app tu dekat handphone saya. Maksudnya saya buka Jiran. yang saya sign up yang ID Jiran G G++ lah. Boleh eh? Yang G tolak 78 macam itulah. Ada ID panjang, saya pun tak ingat ID tu. Saya biasa copy paste je. Kalau sebab saya buat tadi. Dia saya buat tadi, saya sign up kan dia nak code kan? Bila code, saya buka balik inbox saya yang G tu, tak ada pula dia hantar code tu. Ada minta code cikgu? Tak adalah cikgu, dia tak minta code lah. Dia terus guna je. Bang, macam mana umi nak cakap dengan orang ni? Saya pilih dia minta code. Ada code cikgu-cikgu. Cikgu ada tersalah step kot. Sepatutnya dia tak ada minta code, dia tak masuk je. Cikgu Aman, saya rasa yang code tu yang kalau join SGS. Yang saya tengah buka yang Microsoft Teams yang sekarang ni, saya buka email yang lain. Pun sama. Sebelum ni memang dia minta kod juga. Tak ada cikgu. Sebab sepanjang saya guna tak pernah kalau pula dia minta kod. Sebab dia kod tu seperti macam mana dia nak aktifkan kita punya. Tak apa cikgu. Nanti cikgu lepas habis ni cikgu try dengan saya nak tengok macam mana. Okay. Saya remote cikgu dah jauh. Okay. Kelebihan Microsoft Teams ni. Ya cikgu. Saya guna desktop. Okay, desktop. Dengar cikgu. Hello. Dengar. Desktop ni dia kena install Microsoft Teams dulu ke?
Tak perlu. Cikgu guna web pun boleh. Hello? Cikgu boleh guna web. Tak perlu install pun tak apa. Oh. Sebab saya memang tak dapat dah. Saya tengok ikut telefon je ni. Tak, cikgu boleh. Saya pakai web PMP je cikgu. Saya tak install pun. Ya, sebab saya masuk yang GG tu dia ulang kali macam cikgu tadi tu kan yang dia kata cookies tu. Yang third party cookies tu kan cikgu masuk buang semua tu saya dah buat tapi tak dapat. Sepatutnya boleh tapi tak apa cikgu. Kalau tak dapat nanti cikgu install app lah kalau macam tu. Sepatutnya tak ada masalah cikgu sebab saya tak pernah jadi macam tu pun. Saya terus masuk je. Cikgu Aman. Ke laptop saya lama tak boleh ya. Cikgu Aman. Ya. Yeah. Saya nak respon tentang kawan-kawan yang kena minta kod tadi ya. Okay. Saya pun ada buat tadi. Memang ada Microsoft kata dia nak minta kita kod. So saya pun klik kod. So kita dapat dalam number phone kita dia bagi kod Microsoft Access Code. So saya klik tu dan okey juga tak ada masalah boleh masuk. Okey. Boleh cikgu eh? Okey jadi untuk cikgu yang ada masalah tadi cuba tengok handphone dulu. Tengok ada mesej tak? Sepatutnya tak ada masalah sangat eh sebab saya biasa masuk dia tak ada technical sangat sepatutnya. Saya boleh tolong sekejap ah. Dia minta authentic code from Microsoft. Yang kawan-kawan punya kan, dia minta authentic code from Microsoft. Maksudnya dia baru first time log in. That's why dia minta code lah. Ya, betul. Okay. Boleh try cikgu kan? Okay, maksudnya cikgu authentic code tu cikgu kena masukkan cikgu punya nombor telefon lah. Ya, betul. Okay, nanti cikgu check dekat SMS lah. Jangan check WhatsApp tau. Tengok dekat SMS, tengok. Ada tak code tu? Okey, saya teruskan cikgu sebab dah pukul 11 dah ni. Okey, jadi saya dah ajar cikgu ada dua cara. Yang pertama tadi kita ajar untuk create team dan yang kedua adalah untuk invite. Okey. Sekarang saya nak ajar cikgu cara yang ketiga bagaimana cikgu nak create meeting. Ini yang paling penting. Sebab untuk cikgu nak ajar pelajar cikgu secara remote learning ni, cikgu kena belajar macam mana cikgu nak buat meeting. Okey. Boleh saya teruskan cikgu? Boleh. Boleh eh? Okey, cara untuk create meeting dia sangat mudah. Okey, cikgu pergi ke general ni balik. Okey. Okey, slow cikgu. Semua dah klik belum? Belum. Okey, tak apa saya tunggu ya. Okey, cikgu pergi ke kelas cikgu. Ya, yeah, contoh macam inilah ya. Yeah. Macam saya dah banyak kelas kat sini. Saya cari balik kelas contohnya kelas 3 alpha ni saya klik. Okey, dia akan keluar macam ni lah. Saya pergi kat general. Okey. Untuk kita nak create meeting, cikgu pergi ke conversation dekat bahagian bawah. Okey, ni adalah ruangan untuk chatting. Okey, dekat sini, cikgu tengok dekat tengah-tengah ni, dia ada tulis itu gambar kamera. Okey, meet now. Ada tak? Tekan button mana? Dia ada tulis itu meet now. Jadi lampu kamera. Cikgu Rahman boleh mula dari tadi apa general lah. ni kat general lain cikgu. Cikgu tengok dekat bawah. Dekat conversation dekat bawah sekali ni. Okey eh. Cikgu mata cikgu tengok bawah je. okey. Dekat bawah ni dia ada situ gambar kamera. Video ada? Cam. Meet now. Okey. Cikgu klik pada meet now tu. Cikgu allowkan kamera dan juga mikrofon. Okey dah. Okey ya. Eh? Kemudian klik pada continue lah. Okey. Dekat sini dia akan keluar dekat sini dia tanya want to add subject. Okey, cikgu masukkan subjek apa cikgu nak. Contohnya saya ajar sign. Jadi saya klik pada sign lah. Okey. Dia tak keluar dekat cikgu. Boleh tak? Okey. Jadi sekarang ni kita nak buat meeting, okey. Cikgu klik saja pada tapi cikgu jangan klik. Kalau cikgu klik ni nanti cikgu dah tak nampak muka saya.
Sebab cikgu dah buat satu lagi apa nama mesyuarat tingkap yang lain, tingkap yang lain. So upload ke macam mana? Dia tak ada perkataan upload cikgu. Oh, saya dah pergi dekat post. Pergi general balik. Ya, ya. Dia tak ada perkataan upload. Cikgu klik saja submit now ni. Cikgu minta jangan berbunga, cikgu. Ya. Okey. Jadi dekat sini subjek ni cikgu masukkan subjek cikgu nak ajar. Contoh saya ajar sign. Okey, kemudian saya klik saja submit now ni, saya dah boleh meeting dengan pelajar saya. Tapi cikgu jangan klik tau. Sebab kalau cikgu klik nanti dia akan buka satu lagi channel lain. Cikgu dah tak nampak muka saya. Okey. Jadi bila cikgu klik tu saja dekat situ, apa akan jadi? Dia akan keluar paparan macam ini. Paparan untuk kita menunggu pelajar-pelajar yang nak meeting dengan kita sekarang. Okey. Jadi dekat paparan ini, cikgu kena klik dekat sini ya cikgu ya. Okey, dekat sini dia ada tulis show participant. Okey, dekat sini cikgu kena klik show participant. Okey. Kemudian cikgu tengok di sebelah kanan atas, di sebelah invite someone tu, dia ada copy join info. Cikgu kena klik pada copy. Ha ya, copy dia punya link tu ya. Copy join info tu cikgu tekan copy, tapi cikgu tak boleh lagi paste dalam Telegram dengan WhatsApp. Sebab kalau cikgu paste dia akan jadi kosong. Dia takkan nampak apa-apa tulisan. Okey ya. Jadi cara dia, cikgu kena kembali ke cikgu punya general ni. Okey, dekat sini. Cikgu kena pastekan dia punya apa nama? Link tu. Link tu cikgu kena pastekan dekat sini. Ya. Yeah. Yep. Dia hang pula. Okey, cikgu pastekan dekat sini. Dia akan keluar macam ni. Kemudian cikgu tekan enter. Okey, dia akan keluar macam ni. Nampak tak dia tulis perkataan join Microsoft meeting ni. Okey. Cikgu klik kanan, cikgu tekan copy link. Ni ya, dekat sini kat join ni cikgu klik kanan, cikgu tekan copy link. Okey. Kemudian barulah nanti cikgu pergi kepada pelajar punya Telegram ataupun WhatsApp, cikgu pastekan dekat mereka punya Telegram atau WhatsApp. Okey, jadi nanti bila mereka klik saja meeting ini, okey, dia akan terus pergi ke paparan meeting sekarang. Yang macam cikgu meeting dengan saya sekarang ni lah. Ini cara untuk saya keluarkan dia punya code meeting. Dia punya link untuk meeting lah. Jadi bila dah keluar kalau meeting ni. Rahman, ulang semula. Ya Cik Rahman, boleh ulang sekali lagi? Boleh, boleh, boleh. Tak ada masalah. Ya, kita slow and steady. Screen hilang. Login dengan M tu, maksudnya dashboard dia pun memang nampak aktif lah kan? Apa cikgu? Maksudnya kalau budak, dia login yang MT ni, Microsoft ni, guna dia punya ID M dia tu. So dashboard dia dekat KPM pun nampak lah kan? Aktif dia akan nampak. Ya, dia akan nampak. Kalau tak dia akan jadi kosong, dia tak nampak. Okay, clear. Jadi untuk pelajar pun sama. Untuk peraktifan kali pertama, dia kena pergi portal digital learning dulu. Bila ID tu dah aktif, barulah dia boleh guna Microsoft Teams. Kalau tak, dia tak boleh. Dia install pun dia takkan jadi apa-apa sebab dia belum aktifkan dekat portal digital learning. Cikgu Rahman, yang link yang panjang-panjang itu, yang nak paste di Telegram tu boleh di-shortkan ya? Boleh shortkan kan? Boleh, boleh. Boleh jugalah sebelum dekat Bitly ni. Okay. Dan baru send pun boleh lah. Boleh, nak terus send pun boleh, nak pendekkan pun boleh. Oh, okay. Terima kasih. Kalau saya, saya syurkan pendekkan lah sebab dia nampak cantik sikit. Kalau panjang-panjang ni nanti serabut. Cikgu, saya dah tak nampak skrin macam mana? Ada je skrin. Orang lain nampak tak? Lain ke? Tak. Hilang yang skrin yang cikgu ajar tu, saya tak nampak. Ada je merah ni. Yang lain cuba komen nampak tak? Nampak. Saya okey. Nampak kan? Nampak. Tadi okey, tak hilang atau tak apa. Lain merah ni maksudnya skrin saya lah ni. Boleh tak start daripada yang paparan ni? Okay. Ulang balik. Saya ulang balik ya cikgu ya. Okey. Create meeting. Okay, sekarang ni kita pergi ke kelas kita nak ajar. Okey, kelas yang kita nak ajar ni kita klik pada general. Okey, sampai sini boleh tak cikgu? General, okey.
Boleh, okay, boleh. Dekat bawah ni, kita klik pada conversation. Klik conversation. Okay, dekat bawah ni klik pada conversation. Okay. Dekat conversation ni, cikgu klik pada meet now. Okay. Meet now. Okay, klik pada meet now. Okay, dia akan keluar macam ini. Okay, dia akan tulis itu want to add a subject. Okay, jadi cikgu type sini subject yang cikgu nak ajar. Contohnya saya ajar sign. Okay. Kemudian cikgu klik saja perkataan meet now. Okay. Bila, tapi jangan klik sekarang eh. Kalau cikgu klik, dia akan buka channel yang lain. So jangan. Cikgu nanti cikgu habis daripada ni, baru cikgu try sendiri. Ya, sekarang tengok dulu. Kalau boleh ambil kamera, cikgu tangkap gambar. Ya. Sebab cikgu nak fahamkan dia punya step lah. Kalau boleh ambil handphone tu, cikgu tangkap gambar step-step tu. Okay. Bila dah sampai ke sini, cikgu klik meet now. Ya. Okay. Bila cikgu klik saja meet now, dia akan keluar seperti ini. Okay, dia akan keluar seperti yang cikgu tengok sekarang ni lah. Saya dengan cikgu tengah meeting sekarang. Dia akan keluar macam ni. Okay, jadi dekat sini, cikgu kena tengok belah kanan atas sekali. Bahagian invite people ni, invite someone ni. Okay, dia ada tulis itu copy join info. Ya, yeah. Cikgu klik pada copy join info ni. Okay. Cikgu pergi balik ke Microsoft Team cikgu. Okay. Cikgu pastekan dekat sini. Dekat conversation ni. Cikgu kenapa tak boleh. Kenapa tak letak ni? Ada cikgu? Boleh, boleh nampak cikgu. Dia ada merah ni. Merah ni maksudnya screen saya tengah share. Okay, okay, okay. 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 Sekarang ni cikgu pergi ke conversation. Cikgu pastekan dekat sini. Cikgu jangan copy tadi terus paste pelajar. Nanti dia akan jadi kosong. Nanti balik ni cikgu try. Habis ni cikgu try sendiri. Dia akan jadi kosong. Jadi cikgu kena pastekan dekat sini dulu. Kemudian barulah cikgu klik kanan dekat sini. Cikgu klik copy. Yeah. Pergi ke join Microsoft Team Meeting ni. Cikgu klik copy. Kemudian barulah cikgu paste dekat Telegram ataupun pelajar punya WhatsApp. Cara dia macam tu. Okay, eh? Sebenarnya Microsoft Team ni dia ada satu lagi cara. Okay, kita by booking calendar. Ya, yeah? Tapi masalahnya untuk booking calendar tu sekarang dia ada masalah sebab KPM suruh tutup apa ni? Outlook. Jadi Outlook tu dia dah ada calendar dalam tu pun dia turn off sekali. Ya, sepatutnya cara yang paling senang cikgu booking dekat kalender saja. Cikgu Aman, create meeting ni sama ke kalau kita create meeting untuk apa untuk staff ataupun PLC? Sama-sama, semua sama. Kita paste kat mana ya? Apa cikgu? Kita paste kat mana? Cikgu paste dekat conversation dekat bawah sekali. Bawah, tak nampak. Dekat bawah ni ya. Dekat sini cikgu pastekan dia punya conversation. Cikgu Aman. Ya. Yeah. Laptop dah low battery. Ah, laptop saya tak apa, sempat lagi, sikit lagi. Kalau tak sempat nanti saya ambil charger jap. Kalau ada dah warning. Okay, setakat itu ada masalah tak? Tak ada eh? Okay, cikgu-cikgu jangan risau. Nanti cikgu tolong masuk dalam grup digital classroom. Okay, saya akan hantar dia punya tutorial. So cikgu jangan risau. Saya akan bagi tutorial yang telah dibuat oleh kawan saya. Okay. Kawan saya dia telah buat tutorial. Jadi saya akan letak dalam grup digital classroom. Okay, digital classroom Malaysia tu cikgu tolong masuk. Saya akan letak kat situ. Kemudian nanti cikgu boleh tengok tutorial tu balik. Cikgu. Okey. Terima kasih banyak-banyak. Okey, kejap cikgu eh. Jangan keluar lagi cikgu.
Cikgu Aman. Ya. Saya tanya sikit sebab saya dah dah buatlah aktiviti ni selepas meeting pertama, lepas tu saya dah masukkan topik pada general. Okey. Lepas tu topik tu saya boleh letak 10 topik je yang boleh budak nampak tau. Maksudnya topik saya nak on semua sekali tak boleh. Ha? Topik atau channel? Channel. Channel ya. Untuk buat channel, cikgu klik dekat sini yang kiri ni. Cikgu tekan add channel. Betul. Channel ni sepatutnya boleh buat banyak cikgu. Tapi dia lebih macam saya nak display semua sekali topik-topik tu pada student saya, tapi dia allow cuma 10 je channel. Untuk allow untuk yang yang lain tu kena hide lah. Dia allow memang dia tak, tak boleh buka semua sekali serentak. Cikgu tak perlu buka semua serentak sebab cikgu kalau saya pun saya tak akan buka semua, saya akan buka yang saya nak ajar je. Macam mana kalau budak tu mungkin dia nak revise balik ke, dia nak buka topik lain ke atau boleh sebenarnya dia boleh unhide balik sebenarnya, sebab hide tu untuk kita nak organize nak bagi nampak cantik je, tapi sebenarnya dia pun boleh, dia boleh keluarkan balik sebenarnya, tak ada masalah. Dia boleh keluar secara individu untuk dia punya. Boleh. Dia boleh buat. Maksudnya pelajar tu boleh buat sendiri. Kalau contohnya dia okey, kita nak nampak dia punya channel tu kan? Okey, contoh ni eh. Okey, ni cara untuk create channel. Kenapa kita perlu create channel? Sebab kita nak ikut topik yang kita nak ajar. Contohnya saya nak ajar topik gerakan. Sekarang ni bab 5 ya. Saya tulis sini penuh sikitlah. Bab 5 gerakan. Okey. Kemudian dekat sini saya ambil privacy dia standard lah, semua akan nampak. Saya kena klik pada automatic supaya semua akan nampak. Semua akan nampak dia punya channel tu. Okey. Oh, dia support. Okey, untuk double titik dia tak boleh. Okey ya. Kemudian kita tekan add dekat sini. Okey, bila dah kita tekan add channel, dia akan buat satu channel baru dekat bawah ni. Ya. Tak nampak ni. Channel baru. Dia ada general dan bawah general ni dia ada satu lagi channel bab gerakan. Okey, kelebihan channel ni cikgu boleh masukkan video, boleh masukkan gambar, boleh masukkan warna-warna bahan-bahan saja. Untuk topik gerakan cikgu letakkan dekat sini. Kalau cikgu letak general tu semua topik dekat situ, nanti pelajar pening. Dia nak dapat bahan dia dah pening. Jadi sebaiknya cikgu buat channel untuk setiap topik. Itu adalah lebih baik. Dia maksimum 10 je lah. Dia tak pening. Ya? Masa boleh buka 10 je eh. Kita lah. Kita boleh buka. Cuba cikgu try tengok. Sepatutnya boleh lebih sepatutnya. Ya? Sebab saya bila klik satu, saya kena off satu. Sepatutnya dia macam tu. Tapi tak apa je. Tak apa. Yang untuk ini sebenarnya saya tak ajar lagi cikgu. Okay. Nanti lepas ni saya akan ajar ya. Sebab cikgu, saya nak ajar tiga tu dulu. Sebab kalau ajar banyak-banyak nanti cikgu pening. Kita belajar. Cikgu Aman. Yang penting belajar buat meeting dulu ya. Cikgu Aman. Ya. Okey, untuk satu topik ni berapa banyak dia boleh simpan? Kalau kita simpan mix dengan nota dengan video semua tu. Untuk channel. Dia unlimited cikgu. Unlimited. Untuk cikgu punya, okey, dia akan link dengan cikgu punya OneDrive sebenarnya. OneDrive tu cikgu akan dapat 1 terabyte. Okay. 1 terabyte eh. Dia punya ni. Jadi puas nak letak barang dalam tu. Tenang. Okay. Okay. Ada lagi soalan tak nak tanya? Sebelum kita habiskan sesi. Cikgu Aman. Nak tanya Pak, kalau saya nak guna OneNote dalam Teams macam mana nak mula? Okay. Sepatutnya itu topik saya ajar semalam cikgu, tapi tak apa, saya boleh tunjukkan hari ni. Okay, macam mana ikut cara-cara saya ajar pelajar saya. Okey. Bila cikgu dah buat meeting macam ni, macam sekarang ni, kita dah buat meeting kan? Okey. Jadi saya pergi dekat bawah ni, saya type sini OneNote. Okey eh. Jadi kita akan buka OneNote secara app. Sebenarnya guna web pun boleh buka OneNote, tapi saya lebih selesa pakai app. Sebab app ni dia lebih laju dan dia lebih banyak fungsi berbanding web. Okey eh. Jadi bila saya ajar, saya klik pada saya punya nota. Okey, dekat sini.
Okey, dia akan keluar nota saya dan saya besarkan dekat sini dan saya terklik pada draw. Okey. Draw ni adalah satu fungsi untuk membolehkan saya menulis dekat sinilah. Okey. Jadi bila saya ambil draw, okey, saya boleh highlight, boleh tulis kat sini. Ha, ni nipis sangat ya. Jap ya, saya ambil besar sikit. Okey ni. Okey. Tu nak tanya. Contohnya dekat sini, biasanya apa yang saya buat, saya akan padam beberapa keyword. Okey, contohnya saya padam macam ni. Unsur bukan logam ni saya padam. Okey, sebatian carbon ni saya padam. Okey. Jadi saya akan tanya mereka. Okey. Jadi carbon ini merupakan suatu apa? Ya, yeah, suatu bahan bukan logam. Okey. Jadi dekat sini kita ada pen. Okey, pen ni surface pen. Kelebihan dia belakang ni dia ada pemadam. Jadi bila saya nak padam, saya pergi je pemadam ni, belakang ni saya terus padam macam tu. Ya, yeah, dia akan keluar terus jawapan. Ya. Yeah. Jadi carbon merupakan satu unsur bukan logam. Jadi carbon ini adalah sangat unik kerana ia berupaya untuk bergabung secara kimia dengan unsur, satu unsur dengan unsur yang lain untuk membentuk pelbagai apa? Okey, sebatian carbon. Okey. Jadi carbon ini terbahagi kepada dua jenis, iaitu sebatian organik dan juga sebatian bukan organik. Organik ni maksudnya organisma yang hidup, manakala bukan organik adalah benda yang bukan hidup. Contoh benda-benda bukan hidup ini diperbuat daripada bahan kimia. Itu maksud dia ya kat sini ya. Okey, jadi kalau saya mengajar macam ni, cikgu-cikgu akan nampak jelas ke tak? Jelas-jelas. Jelas ya, sangat jelas kan? Ha, jadi sebab itulah saya banyak ajar pelajar saya guna digital ink. Sebab guna digital ink ni, masuk dalam kelas biasa pun, saya banyak guna OneNote. Okey, sebab OneNote ni tujuannya kita boleh simpan semua nota. Okey, nota ni saya boleh distribute, saya boleh hantar kepada semua pelajar saya menggunakan kelas notebook dekat sini ya. Tapi ni saya tak nak ajar lagi cikgu, nanti cikgu pening. Ya. Yeah? Nampak tak? Dia ada di sini distribute page. Saya boleh, nota yang saya ni saya boleh hantar semua pelajar, dia akan dapat nota yang sama. Macam mana daripada blank tadi cikgu Aman letak semula words tu? Guna tu blank semua ni. Tak faham cikgu. Yang tadi dah padam, dah padam, lepas tu boleh reverse balik untuk jawapan. Okay, dia macam ni cikgu ya. Okay, kalau cikgu pakai, sebenarnya yang ni saya tak nak ajar cikgu sebab yang ni dah syllabus lain ni. Sebab saya ikut kan, saya tak boleh ajar banyak sangat sebab nanti cikgu pening. Tapi tak apa, ni saya tunjuk je ya. Okay, jadi dekat sini dia ada satu pen warna putih. Cikgu kena pergi pada function draw dalam OneNote. Okay ya. Dekat sini dia ada warna putih. Biasanya warna putih ni saya akan padamkan saya punya keyword lah ya. Oh. Saya padam, kemudian saya letak dengan garisan warna merah supaya dia tahu, oh, okey itu ada sesuatu keyword tapi dia kena fikir. Jadi untuk dapatkan keyword tu biasanya saya akan minta dia buka buku apa? Buku teks ya. Jadi dia kena cari dalam masa yang sama kita bincang. Dia kena wujud juga buku teks. Sebab kalau semua saya tunjuk, nanti dia tak faham. Jadi dia kena cari. Kita minta dia mencari. Sebab kalau semua cikgu deliver, nanti dia akan jadi berpusatkan guru. Kita nak berpusatkan murid. Jadi dia kena cari. Dia kena cari, dia kena bagi tahu kita apa jawapan. Macam tu ya. Okey. Jadi saya akan tanya lah, okay, carbon merupakan suatu apa? Jadi jawapannya dekat sini dia ada pen tau cikgu. Dia ada pemadam. Dekat sini. Kalau pakai surface pen lah. Kalau cikgu tak pakai surface pen, cikgu boleh juga klik dekat sini ya. Dia ada pemadam ni, cikgu klik, cikgu boleh padam juga. Ya. Okey. Kelebihan dia kalau cikgu pakai OneNote ni untuk laptop yang ada touchscreen. Ada touchscreen, ada pen macam ni. Sangat sesuai. Sebab cikgu boleh touchscreen, boleh tulis terus. Okey, untuk laptop yang tak ada touchscreen, cikgu kena beli Wacom. Wacom tu dia macam ada satu tablet lah. Ya, satu writing tablet. Dia dah datang dengan pad untuk cikgu tulis ya. Dia kena cucuk dekat dia ada USB, cucuk dekat laptop. Tapi nanti cikgu akan tulis bukan pada skrin, cikgu tulis pada tablet tu. Biasanya orang lukis-lukis komik dia pakai tu, nama dia Wacom. Wacom. Ya. Untuk siapa yang pakai laptop yang tak ada touchscreen lah, kena pakai Wacom. Tapi sedap kalau touchscreen sebenarnya, sebab cikgu nampak apa benda cikgu tulis.
Kalau tak cikgu tulis tu, tulis dekat tablet, tengok dekat screen. Jadi macam pelik sikit. Tapi dia macam mouse lah. Mouse kan kita control kan, kita tak tengok mouse, kita tengok screen. Jadi macam pelik sikit lah. Tapi tapi boleh-boleh lah, boleh lah. Sebab kalau cikgu nak bajet kan. Kan. Mesti okay. Buka OneNote ke untuk kita upload file? Ya. Tapi cikgu, siapa nak belajar OneNote nanti cikgu tengok video saya. Semalam saya dah terangkan tentang OneNote. Yalah, cikgu boleh refer balik video OneNote saja. Kita tak boleh terus saya. Upload file conteng dekat situ lah. Ya, mesti betul. Kena buka OneNote juga. Kita boleh insert dekat sini. Kita klik pada insert. Dekat insert ni dia ada print out. Dekat sini kita boleh masukkan. Tak nampak lah. Dekat sini dia ada print out cikgu. Okay, okay. Insert print out. Okay, dia ada situ kita boleh upload PowerPoint, Excel, Word, PDF. Okay, dia akan tukarkan dalam bentuk image. Dekat image tu yang kita boleh conteng. Boleh conteng, okay. Ya, boleh cikgu ya? Okay, bateri saya dah nak habis dah cikgu. Ada sikit lagi. Okey, saya rasa setakat itu saja. Saya nak bagi kod, saya nak bagi sijil untuk cikgu dapat ya. Okey, jadi untuk sijil ini. Ya cikgu. Cikgu Aman. Ya cikgu. Saya nak tanyalah, kalau yang macam untuk staff dengan PS staff tu, maksudnya kita boleh ke pilih saja beberapa staff? Ke kita semua masuk, kita kena masuk? Cikgu, cikgu boleh pilih staff mana yang cikgu nak? Oh, maksudnya kita boleh pilih lah tick. Dia memang keluarkan semua senarai ni ke ataupun kita yang kita bagi macam kod juga? Boleh ikut tiga cara yang saya ajar tadi lah. Maaf, meeting saya dah nak habis. Cikgu kena cepat salin cikgu eh. Okey, cikgu okay. Salin ni cikgu, kalau boleh tangkap gambar cikgu eh. Tangkap gambar. Bateri saya nak ambil, saya kena ambil yang punya bateri yang charger. Cikgu tolong screenshot cikgu eh. Okey dah, thank you. Takut bateri saya habis. Nanti saya tak sempat nak charge. Okey, nasib baik sempat. Okey. Yeah, thank you. https://bit.ly/3dr(e)fo. Ini O cikgu eh, bukan kosong eh. OD. Sekali lagi eh. https://bit.ly/3dr(e)fo. Okey. Cikgu tolong register sekarang ya. Saya akan tutup pukul 12 ya. Pukul 12 saya akan tutup. Selepas pukul 12 saya tak akan bagi sijil dah. Ya, jadi tolong isi sekarang. Okey. Okay, nanti dia akan kasih tahu macam ni. Nanti. Dia tengah buat kan. Respon ya. Jadi kena mas. Ya, masuk mana nanti? Cikgu tak boleh daftar. Email nak letak email yang MOE tu ke? Ha? Apa? Email yang nak letak MOE ke? Tak apa. Email apa-apa pun boleh, tak apa. Cikgu Aman, meeting tu dia ada hak masa tak? Tak ada. Saya tengok, cikgu banyak guna Zoom. Saya kata, kenapa cikgu tak pakai Microsoft Teams? Sebab sebenarnya Microsoft Teams lebih selamat. Sebab Microsoft memang dia memfokuskan kepada security. Memang sangat selamat. Zoom ada isu sikit cikgu eh. Dari segi privacy ya, sebab dia boleh akses cikgu punya bahan. Gambar-gambar cikgu dia boleh akses. So sangat bahaya.
Cikgu Ahmad tak ajar macam mana nak guest, invite guest. Bila cikgu dah create meeting nanti, cikgu bagi kepada pelajar link. Jadi pelajar create, pelajar klik je link tu, dia akan guna as guest. Okey. Login as guest pun dah okey dah. Untuk permulaan minggu pertama ni login as guest. Kemudian pelan-pelan cikgu suruh dia login, dia sign up, dia login. Kemudian nanti dah bila dia dah semua dah login, nanti baru cikgu suruh dia pakai tu. Lepas tu baru lepas ni saya akan ajar cikgu macam mana nak create assignment. Cikgu ni memang saya fokus untuk cikgu belajar create meeting dulu. Okay. Lepas saya nak ajar cikgu remote ni. Cikgu Aman. Cikgu Aman. Cikgu Aman. Selepas ini tutorial tu Cikgu Aman akan bagi ke? Saya akan upload dekat YouTube. Nanti saya bagi link dekat grup digital classroom. Okey, terima kasih. Okey. Cikgu Aman, murid yang masuk melalui guest tu dia masih nampak semua nota kita jugalah. Ya, yeah, dia akan nampak. Dia akan nampak paparan yang kita share. Macam sekarang ni saya share screen kan? Oh, saya lupa nak ajar cikgu share screen lah. Sekejap cikgu kan? Okay, untuk share screen. Okay, untuk share screen ni cara dia macam ni. Okay, cikgu pergi dekat bawah ni. Okay. Dia ada dekat tengah-tengah tu dia ada sharing. Jangan kita ambil dia, dia bateri tu nak habis. Okay. Cikgu kena klik pada share tu. Dia ada situ. Kita panggil apa ya? Dia ada situ desktop. Cikgu klik pada desktop, nanti dia akan keluar warna merah. Okey, dekat keliling tu warna merah. Okey, maksud dia sekarang ni screen cikgu tengah share. Cikgu Aman. Saya tak boleh nak tunjuk sebab sekarang ni saya tengah share. Nanti tak nampak. Oh, dah ada orang share. Cikgu Aman. Saya baru masuk balik. Tadi terputus sebab apa, bateri habis. So nanti ada tak video ni untuk ulang kaji? Ada. Video ni saya akan bagi. Okey ya. Sekarang ni yang tengah share cikgu Yan ya. Okey. Boleh tak saya nak tunjuk, boleh tak seorang tolong share satu screen? Saya nak tunjuk cikgu, Cikgu boleh share tak? Ni. Saya nak tunjuk cikgu macam mana saya nak remote cikgu dari jauh. Gana-gana. Kita dengar. Okay, cikgu. Sekarang ni cikgu Yan tengah share kan? Okay. Sekarang saya cikgu jangan kejap keluar, kejap masuk, kejap keluar, kejap masuk cikgu. Mana ni? Jalan. Okay, cikgu Maizatu Akema tengah share bahan. Yang lain tolong jangan kacau ya. Jangan semua tekan. Semua tekan nanti dia akan pergi orang tu, pergi orang ni dia pening nanti. Cikgu ni dah masuk bahagian mana eh? Cikgu Aman. Sekarang ni saya nak ajar cikgu untuk share screen. Sebab tadi saya terus dekat create group. Apa cikgu? Nanti habis meeting ni saya akan upload dalam YouTube. Cikgu boleh ulang kaji tengok dekat YouTube eh. Cikgu ada soalan-soalan. Okey. Ada orang yang share ke sekarang screen? Minta tolong seorang share screen. Saya nak tunjuk macam mana cara saya remote cikgu. Macam mana nak share? Tak apa, tak payah semua orang nanti pening. Seorang saja. Siapa nak share sebut screen nama. Screen apa-apa saja kan? Tak kisah. Tekan desktop. Okey, contohnya cikgu Maizatu Akuma sekarang tengah share screen. Okey. Contohnya sekarang cikgu Jaliha eh. Mana nak pergi ke sekolah? Saya akan klik pada request. Okey. Sekarang cikgu Jaliha tolong aktifkan saya punya request ya. Cikgu Jaliha dah approve ke belum? Approve kat mana cikgu? Dekat atas. Terulah. Dia cikgu kena tekan allow. Cikgu tak accept saya cikgu. Tak nampak tekan allow. Contoh macam ni. Ada.
Cikgu pakai handphone ke cikgu? Tak. Ya, laptop. Tak tak, ni, ni orang lain ni. Ni cikgu bayar. Ya. Yeah. Okey. Macam ni eh? Tu cikgu dah boleh, dah boleh lah tu mengajar pakai handphone. Yang dah boleh share screen. Okey. Jadi saya rasa dekat sini semua dah pandai lah, dah tahu macam mana cara untuk nak share screen. Okey, dia yang pentingnya cikgu dah pandai share screen tu kira dah hebat lah tu. Ya. Okey. Jadi pastikan cikgu, okey, semua saya minta tolong isi borang ini. Ya. Kemudian nanti saya akan hantar dekat cikgu dia punya, nanti cikgu tengok dekat grup digital classroom ya. Okey, saya akan bagi satu kod. Okey. Kod tu cikgu kena redeem cikgu punya sijil dekat e-chat ya. E-chat tu cikgu pergi ke e-chat.com tu, nanti cikgu kena login cikgu punya IC dan juga cikgu punya ada kod. Kod itu saya yang generate. Ya. Cikgu kena bagi saya masa 24 jam untuk saya siapkan cikgu punya sijil. Ya, jangan terus hari ni juga minta. Takkan dapat cikgu eh. Kena bagi saya masa 24 jam untuk saya generate cikgu punya sijil. Kena login dekat web tu ke? E-cert tu nanti cikgu login dekat, dia tak perlu login. Cikgu pergi je download cert dekat situ. Ya. Ya. Jadi bila cikgu akan download dekat situ, cikgu masukkan cikgu punya IC dan juga kod. Kod itu cikgu akan dapat dekat grup digital classroom. Jadi cikgu akan grup digital classroom. Sorry ya. Ya. Katanya. Macam mana dapat sijil ah? Bagaimana? Cikgu tak boleh download sijil tu sekarang. Sebab saya kena upload dalam sistem dulu. Okey, step. Cikgu kena bagi saya 24 jam. Okey eh. Nanti bila dah lepas 24 jam, baru cikgu pergi ke e-cert.com. Macam mana spelling dia tu? Ah, spelling. E-C-E-R-T. C-E-R-T. Certificate. R-T. Cikgu Aman. Go e-cert. E-cert.com. Cert.com. Okay. Tak apa cikgu, ni nanti dalam grup di classroom saya bagi tutorial. Ya? Cikgu Aman, Cikgu Aman, saya ada satu soalan. Rasanya kod kan? Kod apa? Kod tu Cikgu Aman bagi keyword macam mana kalau nak cari sebab dah banyak tu tak jumpa. Ada keyword tak nak kod? Okey. Dia ada satu lagi. Okey, kalau nak paling senang, okey, saya syorkan cikgu masuk dalam grup Microsoft Team. Cikgu Aman dah ada letak dalam tu eh? Saya letakkan dekat sini. Okey. Cikgu pergi dekat t.me/msteammalaysia. Ya, okay. Saya dah join dah tu. Cuma nak find je cari nanti. Ya, saya copy. Cikgu pergi dekat sini ya. Kalau dekat sini dekat sini senang sikit sebab dia tak ada maksudnya orang lain tu tak boleh nak komen lah. Alamak. Cikgu Aman. Biasanya keyword apa Cikgu Aman masukkan? Kod apa? Kod? Sekejap ya. Cikgu tak boleh tanya saya macam ni tu sebab dia automatik apa nama komputer yang generate kod tu. Cikgu Aman. Cikgu Aman, yeah. Saya nak tanya sikit. Macam hari tu, the first class waktu you ajar Microsoft Team tu kan? Waktu kelas mula-mula, saya rasa 1 April kalau tak silap. Yang kan? Tu saya dah masukkan dah cikgu dalam grup dia punya sertifikat. Oh ya ke, kod saya terlepas yang tu lah. Tak apa, nanti saya akan masuk dalam ni. Kalau untuk siapa yang belajar dengan saya, semua saya akan masuk dalam grup ni. Jadi cikgu-cikgu tolong masuk dalam grup ni. Kalau cikgu tak masuk, nanti cikgu akan terlepas cikgu punya sertifikat. Okay. Assalamualaikum Cikgu Aman. Ya. Cikgu Aman. Ya. Tak invite. Apa dia kata yang saya nak login untuk Natal tu something wrong here ni, kenapa ya? Tak dengar apa cikgu? Ulang balik. Dia kata ada something yang balik wrong here, masuk yang ada here. Masuk apa cikgu? Yang Microsoft tadi.
Yang ni ya, Telegram ke? Bukan. Dalam yang Cikgu Aman bagi tadi, yang nak daftar kehadiran tu. Daftar kehadiran ni, Bitly ni. Yang Microsoft Teams tu kot. TV tu, dia keluar something je. Tak clear Cikgu, sekali lagi. Dia keluar something wrong. Cikgu isi, cikgu type tu salah Cikgu. Kalau cikgu type dia kata betul, macam error. Cikgu type salah Cikgu. Kalau cikgu type betul kan dia akan keluar. Sebab ni saya masuk okey je. Orang dia lain cikgu boleh isi. Tak ada masalah. Dah 200 ni Cikgu. Saya kena tutup ni account ni. Sebab tadi yang join dengan saya baru. Betul-betul 200 lebih. Last nak tanya. Dia cakap sama kami sekarang. Saya dah siap submit. Dia ada lagi yang belum isi ya. Siapa yang belum isi nak masuk. Saya buka sampai pukul 12 saja. Lepas tu saya akan tutup. Dan tolong cikgu form ni jangan bagi kepada rakan cikgu yang tak masuk. Saya hanya iktiraf siapa yang bagi saja. Tolong ada integriti, jangan bagi dekat kawan. Kawan yang tak tengok jangan bagi. Cikgu Aman, saya belum kehadiran. Macam mana nak daftar kehadiran? Sekejap cikgu ya. Sekejap. Yang tadi yang Cikgu Aman. Tadi dah terputus tadi. Yang ni ya cikgu ya. Ada orang kacau saya punya screen share tadi. Yang ni cikgu ya. Yang mana tu? Itu F yang atas ni. REFODN. Yang atas ni ya. Okey, bit.ly/3DREFOD. Ni O eh. Okey, kejap. Okey. Untuk redeem nanti dalam lepas 24 jam, cikgu pergi ke e-cert.com ni, cikgu akan masukkan IC dengan cikgu punya satu kod. Okey, kod tu macam mana nak dapat? Cikgu pergi dekat sini. Telegram Microsoft Teams Malaysia, MS Teams Malaysia ni ya. Okay. Saya akan masukkan semua kod-kod yang saya ajar, saya akan masukkan dekat sini. Jadi cikgu jangan tengok dekat grup Digital Classroom, takut banyak sangat komen. Cikgu tak nampak, nak cari nanti tak dapat. Jadi tengok dekat sini. Ini channel. Orang lain tak boleh komen. Saya seorang je boleh komen. Okey. Dapatkan dekat sini. Sebelum ni pun saya akan masukkan dekat sini juga. Apa-apa cari dekat Telegram Microsoft Team Malaysia. Cikgu Aman. Cikgu. Ya. Guna email edidik ke? Taklah, kenapa nak pakai je email edidik pula? Tak payah eh? Okey. Ini untuk apa ni, tak faham? Taklah, kalau apa-apa nanti macam kita nak log in ke, nak masuk yang edu punya lah eh? Ya, portal digital learning tu je. Okey. Cikgu Aman, saya ada satu soalan. Cikgu Aman. Ya, seorang ni. Yang HTTPS tu kan? Itu grup Telegram ni. Yang mana? Yang bawah ke atas? Yang bawah tu. Yang bawah ni Telegram. Okey. Cikgu search dia ni pun dapat jumpa cikgu. Cikgu Aman, apa cikgu? Cikgu Aman? Ya? Okey, saya nak tanya. Okey, macam pihak sekolah dia memberikan email MOE. Adakah wajib nak gunakan tu? Sebab kita selalunya ada email sendiri kan? Okay. Saya sangat galakkan cikgu guna email yang KPM bagi tu. Email yang pula G tu. G tolong pakai nombor tu. Sebab ini saya pakai email G lah. KPM dia nak tengok berapa orang yang guna. Jadi kalau cikgu guna email tu, dia orang tak nampak tau dekat dia orang punya dashboard. Oh, pemantauan jugalah ni. Dia tak adalah kata KPI, tak ada. Tapi dia tengok jugalah, dia nak tengok berapa orang dah guna, macam itulah. Jadi sebaiknya kita galakkan cikgu-cikgu log in dekat situ. Okay, kalau saya dah buat create email bukan MOE, so saya kena create lagi sekali ya? Untuk sign up balik. Nak sign up lagi baru? Okay. Sign up balik, keluar. Cikgu pergi dia dekat portal Digital Learning tu. portal.fp.edu.my, cikgu log in dekat situ guna ID portal digital learning. Okey, cikgu Aman. Cikgu Aman. Okey, untuk kehadiran email tu pakai yang MOE punya ya? Ya, biar betul. Tak kisah.
Oh, yang tak tu kisah. Tak kisah lah. Terima kasih. Masa saya masuk, saya klik yang Microsoft icon tu daripada portal MOD tu, saya terus masuk ke, saya dapat message ni, you are not on Teams yet, but you can set it up for your organization. Lepas tu, sign up for Teams. Lepas tu, saya klik sign up for Teams. Lepas tu, dia akan bagi, tengok dia. Cuba cikgu tengok code tu dekat handphone cikgu. Code apa? Okay, kalau cikgu tak pernah guna team, dia akan hantar satu kod, dia ada minta tak cikgu letakkan nombor telefon? Ada. Cikgu dia cari kod dekat handphone cikgu. Dari mana dapat kod itu? Cikgu tengok handphone cikgu, dia dah SMS. Cikgu. Dia guna tak saya sign in. Sign in kan? Cikgu tak payah sign in. Bila cikgu sign up dekat situ, dia akan hantar satu verification code dekat SMS. Jadi cikgu pergi ke telefon cikgu, pergi ke cikgu punya SMS, cikgu dapat dekat situ. Maksudnya semua pada hari ini pun perlu sign in juga ke? Tak dengar cikgu apa? Semua peserta untuk mereka perlu sign in juga, ya? Kenapa nak perlu sign in cikgu? Saya tadi punya yang cikgu nak sign in untuk saya, Google ke? That's right. Saya dapat message ini. Saya dapat message ini. You are not on Teams yet, but you can sign up for your organization. Lepas satu bar, sign up for Teams. Dia minta saya sign up. Lepas tu saya sign up. Cikgu yang tanya soalan tadi. Nanti cikgu PM dekat saya, cikgu punya ID dengan cikgu punya password, nanti saya try. Hello, saya ingin respon bagi you are not a team yet itu. Yeah? You are not a team yet? Yang tadi itu, kalau dia keluar message you are not a team yet, bermaksud kita kena key in yang MOEDL itu. Sepatutnya cikgu kena aktifkan cikgu punya ID dekat portal digital learning dulu. Kalau keluar message you are not a team yet, cikgu kena key in MOEDL yang tu. ID tu. Okey, tak apa cikgu, macam ni. Kalau siapa yang keluar tak boleh nak key in ID tu nanti, cikgu PM dekat saya cikgu punya portal digital learning punya email dan juga password, nanti saya try cikgu. Saya dah tengok. Sebab saya try, saya masuk saya punya okey je, tak ada masalah pun. Saya takut cikgu tak aktifkan cikgu punya ID je, itu je. Cikgu nak tanya tadi share screen itu kan? Dalam kabel pun tak dengar langsung. Share screen. Dia bila cikgu nak share screen, cikgu pergi dekat sini. Okey. Dia ada dekat bawah ni, dia ada share screen. Cikgu tekan dia ada kat sini, dia ada kamera, dia ada mic, sebelah mic tu dia ada share. Cikgu klik share tu nanti cikgu boleh share screen. Okey. Terima kasih. Tapi saya sekarang. Okey. Guraman. Iya. Guraman. Untuk CD tu, saya nak confirm Guraman. Ya, kalau saya sudah submit dekat bit.ly tu yang 3D report tu, tapi saya tak dapat apa-apa ID daripada SMS. Tapi cikgu,
kalau cikgu untuk form ni, cikgu tak ada apa-apa ID, kenapa cikgu nak dapat ID pula? Untuk form yang saya bagi ni, okey cikgu dengar cikgu ya. Kalau cikgu masuk Bitly ni, ini adalah untuk saya bagi sijil. Ya? Ya. Yang ini cikgu ya, yang cikgu hantar sekarang ni. Okey, saya akan download cikgu punya nama dan juga cikgu punya IC ni untuk saya buat sijil. Tak ada kaitan dengan cikgu buka SMS, tak ada cikgu. Tak ada kod, okay. Tak ada. Ya. Alright. Cikgu, macam mana? Kalau daftar dalam SPLKPM tu macam mana? Okey, untuk daftar dalam SPLKPM, lepas cikgu dah dapat sijil daripada saya, cikgu kena pergi buka SPLKPM bahagian E pembelajaran. Dia ada pembelajaran sendiri. Ya, saya tunjuk sekejap dekat sini. Daftar sendiri lah. Kena daftar sendiri ya. Cikgu pergi ke SPLKPM ni. Okey, cikgu pergi ke ni, modul individu ni. Alamak. Ya. Okey, cikgu pergi dekat sini, pembelajaran kendiri ni, pembelajaran kendiri ke kat mana ya? Silap. Kasnara pembelajaran kendiri itulah. Pembelajaran kendiri. Saya pun tak ingat. Dia ada dekat situ E pembelajaran. Cikgu kena daftarkan di bawah E pembelajaran. Betul. Jangan daftar bawah webinar tau. Walaupun kita buat webinar, tapi cikgu tak boleh daftarkan bawah webinar. Sebab webinar ni yang diiktiraf hanya webinar KPM sahaja. Tapi cikgu boleh daftarkan di bawah E pembelajaran. Kalau tak siap saya boleh 12 kali untuk E pembelajaran. So hari ini kira 2 jam lah cikgu? Ini kira 2 jam. Sijil nanti saya akan tulis 2 jam. Okey, terima kasih. Satu soalan lagi cikgu Aman. Boleh. Okey, Aman nak mutekan semua orang tu lah. Okey, macam mana nak mutekan? Okey, dekat sini cikgu ya. Cikgu pergi dekat sini. Okey, dia ada show participant. Cikgu klik pada show participant ni, dia dekat atas ni ada mute all. Bila cikgu klik pada mute all ni, automatik semua pelajar kita dia akan mute. Okey, setakat itu okey tak sebelum saya habiskan sesi? Ada soalan? Okay. Ya, okey ya. Soalan boleh on mic. Cikgu Ahmad nak tanya, e-cert.com tu kita nak guna untuk dapatkan sijil ya? Ya, untuk dapatkan sijil. Itu bukan dapat sekarang ya. Saya kena jadi kena bagi masa 24 jam. Okey. Terima kasih Cikgu Rahman. Pastikan cikgu masuk dekat Telegram ya. MS Teams Malaysia ni. Dekat sini saya akan letak dia punya kod sijil dekat sini. Okey, baru join. Telegram MS Teams Malaysia. Cikgu Rahman, terima kasih. Cikgu Rahman. Nanti kita orang ya. Terima kasih Cikgu Rahman. Ya, apa tak dengar? Cikgu Aman nanti guide lah satu-satu macam mana nak generate sijil. Tak ada masalah. Nanti dalam tu nanti saya akan tunjuk step by step. Okay, alright cikgu. Jadi saya rasa ini sahaja untuk hari ini. So terima kasih kerana bersama dengan saya. InsyaAllah esok saya akan ajar tips yang lain pula. Ya. Okay. Jadi pastikan dalam seminggu ini cikgu cuba untuk create meeting dengan pelajar cikgu dan cikgu cuba guna remote learning tu. InsyaAllah. Ajar pelajar secara remote learning ya. Alright, lepas tu nanti baru saya akan tambah dengan ilmu yang lain. InsyaAllah. Okay, cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Boleh tekan kita up dulu ya. Thank you. Okay, sampai jumpa semua. Bye. Bye.